Assalamualaikum, bersama saya lagi Hakim Zulkifli and welcome back to HTO. Jadi jom hari ni kita pilih mainan daripada rak kita. Apa ada eh? Ha. Original Nerf Gun. Okey, ini merupakan item original daripada Nerf eh. Ada 3 bullet. Nerf. Jom eh. Monster Inc. Oh. Spider-Man. Ultraman. Monster Inc. Dan juga Boss. Dapatkan pistol Nerf ini hanya di Shopee HTO pada harga RM30 sahaja. Salam Ramadan, selamat berpuasa. Assalamualaikum.